11 anggota polis termasuk pesara direman 7 hari. Kerajaan perlu cari sumber lain bayar hutang negara. Assalamualaikum dan selamat petang. 5-9 Oktober bersama saya Miza Usni Muhammad. Lintas langsung dari negeri-negeri hari ini, kita mulakan dengan laporan dari RTM Sarawak bersama Nur Jauna Abdullah, diikuti lintas langsung dari Sabah bersama Adrian Saudi. Dan selepas itu kita ke RTM Pahang bersama Muhammad Hezri Azran Ahmad Kari, dan akhir sekali kita ke RTM Pulau Pinang bersama Sharmila Rastam. Jadi setia bersama N5. Susulan kes keracunan akibat memakan laksa yang dibeli dari sebuah gerai di Baling, Kedah, Kementerian Kesihatan mengesahkan 2 mangsa meninggal dunia daripada 19 kes keracunan makanan yang dilaporkan di Kedah dan juga Perak. Pengarah Kesihatan Kedah, Dato' Dr. Nur Hizan Ismail, dalam kenyataannya memberitahu daripada 9 kes dengan 2 kematian dilaporkan di Perak, manakala 10 lagi di Kedah. Pada 6 Oktober lalu, Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM, telah menerima notis daripada Hospital Greg mengenai 2 kes keracunan makanan dengan 1 kematian. Bagaimanapun, siasatan lanjut mendapati 7 kes lagi daripada 1 keluarga yang tinggal di rumah sama mengalami gejala demam, cirit-birit dan muntah. Mereka dilaporkan telah memakan laksa pada 9.30 malam 4 Oktober lalu yang dibeli oleh bapa si mati di sebuah gerai di Kupang, Baling pada hari sama. Ahad lalu, 2 lagi kes telah dimasukkan ke Hospital Greg kerana mengalami keracunan makanan setelah memakan laksa yang dibeli di kedai sama. 1 kes dirujuk ke Hospital Raja Permaisuri Bainun Ipoh, namun pesakit meninggal dunia pada 2.31 petang hari sama. Selain itu, 10 kes keracunan makanan berkaitan laksa yang dibeli di kedai sama turut dilaporkan oleh Pejabat Kesihatan Daerah Baling, dan mangsa telah mendapat rawatan di Hospital Baling. Kementerian Kesihatan menasihatkan orang ramai yang mempunyai gejala keracunan makanan agar segera mendapatkan rawatan di fasiliti kesihatan berhampiran. Ketua Penolong Pengarah Majlis Amanah Rakyat MARA Daerah Shah Alam dihadapkan ke Mahkamah Session Kuala Lumpur atas 2 pertuduhan rasuah melibatkan wang berjumlah RM3,000. Bagaimanapun, tertuduh Azmi Umar, 42 tahun, mengaku tidak bersalah atas kedua-dua pertuduhan dan mohon dibicarakan. Mengikut pertuduhan pertama, Azmi didakwa melakukan kesalahan itu pada 29 Ogos 2014, kira-kira 10.45 pagi di sebuah hotel mewah di Bukit Bintang, Ibu Negara. Dia didakwa bersetuju menerima suapan wang sebanyak RM3,000 daripada Sarabano Nur Muhammad sebagai dorongan bagi kelulusan menyambung kontrak penyewaan 2 lot kedai di Anggrek Mall Shah Alam yang tamat tempoh. Bagi pertuduhan kedua pula, Azmi dituduh mengambil wang tersebut sebagai suapan di tempat, masa dan sebab sama. Kesalahan dilakukan di bawah Seksyen 17A Akta SPRM 2009. Sabit kesalahan boleh dihukum penjara sehingga 20 tahun dan denda tidak kurang 5 kali ganda nilai suapan. Hakim Madihah Harullah membenarkan tertuduh diberikan jaminan RM10,000 dengan seorang penjamin dan pasport diserahkan kepada mahkamah. Kes akan disebut semula pada 2 November nanti. Disyaki terpalit kes rasuah melibatkan aktiviti dadah 10 anggota polis dan seorang pesara polis direman 7 hari bagi membantu siasatan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Mereka disyaki meminta dan menerima wang mencecah puluhan ribu ringgit menerusi transaksi bank antara 2014 hingga Jun tahun ini secara harian, mingguan dan bulanan. Perbuatan tersebut dipercayai sebagai balasan untuk tidak mengambil tindakan undang-undang terhadap individu yang melakukan kesalahan di bawah Akta Dadah Berbahaya 1952.
Kesemua suspek berusia 26 hingga 55 tahun itu disyaki melakukan kesalahan tersebut semasa bertugas di Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik. Perintah reman dikeluarkan Magistrate Stephanie Sharon Abi. 9 suspek adalah anggota dari Balai Polis Daerah Kota Belud dan masing-masing seorang dari Balai Polis Daerah Beluran dan Kota Kinabalu. Mereka ditahan antara 2 petang hingga 8 malam semalam. Kerajaan perlu mencari sumber dana lain untuk membayar hutang negara selain mungkin memperkenalkan cukai baharu. Tanpa menjelaskan perincian cukai dimaksudkan, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata ia cukai berbeza bagi mengurangkan beban kos sara hidup yang dialami rakyat pada masa ini. In order to invest, and we know where the money is invested, and we can pull out or we can receive dividends. But now we don't know where the money is. So we have to find other sources of funds. Now it was suggested that we should have new taxes. I don't think that is something that is welcome by the people. But we may have to devise new taxes in order to have the money to pay our debts. Tun Dr. Mahathir berkata demikian dalam ucap tama sempena persidangan pelabur Malaysia Satu Era Baru di Ibu Negara. Dalam usaha sama, kerajaan juga perlu melepaskan beberapa aset bagi mendapatkan dana, antaranya dengan menjual tanah kepada pelabur tempatan dan bukannya rakyat asing. The other thing that we can do is to sell our assets. What are our assets? Land is one of them. The previous government land sold a lot of Malaysian land to foreigners. I don't think that would be good for us. But we can still sell land to locals so that they can develop the housing projects and the settlements that they believe would give them a return. More beyond that, we may have to sell some of our valuable assets in order to raise funds to pay the debts. Beliau yakin apa yang dihadapi negara pada masa ini mampu diatasi seperti mana yang berlaku ketika krisis kewangan pada 1997 dan 1998. Berhubung Forum Malaysia dalam Era Baharu yang berlangsung hari ini, Perdana Menteri berharap persidangan itu mampu menyumbang idea kepada pembentukan dasar kerajaan, seterusnya mengembalikan Malaysia menjadi harimau Asia yang digeruni suatu masa dahulu. Yang berhormat, Tun Dr. Mahathir juga optimis masanya akan tiba dan kedatangan pelabur akan meningkatkan pertumbuhan ekonomi negara. To the point where we became one of the Asian tigers. Now the tiger is a very small kitten. It is hoped that with forums like this, with people throwing up ideas, with the government being receptive of ideas coming from the people, and the government is able to implement those ideas, I'm quite sure that this country will grow and grow to become yet another tiger. It's not the title that is important. Tun Dr. Mahathir turut menzahirkan rasa kecewanya terhadap pengurusan kewangan oleh kerajaan sebelum ini. Ketika lawatan Tun Dr. Mahathir ke Amerika Syarikat dan United Kingdom baru-baru ini, beliau menyatakan telah berjaya menarik minat pelabur untuk menanam modal di negara ini. Forum Malaysia dalam Era Baharu itu dianjurkan RHB, Maybank dan CIMB berlangsung di Ibu Negara.
Proses pengundian awal bagi pilihan raya kecil PRK Parlimen Port Dickson akan tamat pada 5.30 petang nanti. Dan setakat 4 petang tadi, sebanyak 61% pengundi awal telah keluar mengundi. Jadi untuk laporan terkini, terus saja berlintas langsung bersama wartawan Syuhada Hashim di Kem Segenting Port Dickson. Silakan Syu. Baik Miza, masih ada lagi anggota tentera dan pasangan yang datang untuk mengundi di saat akhir sebelum tempoh pengundian awal tamat kira-kira 20 minit dari sekarang, dan cuaca pun kelihatan baik. Cuma di sebelah pagi tadi hujan, namun tidak menghalang para pengundi yang telah mendaftar untuk keluar mengundi pada hari ini. Dan pada sebelah pagi tu, tadi juga calon-calon telah pun hadir di sini untuk memantau dan juga disambut baik oleh pegawai-pegawai SPR dan juga pengundi-pengundi yang berada di sini. Dan pada jam 2.30 minit petang tadi, pengerusi SPR Azizan Harun telah pun hadir untuk memantau kelancaran proses pengundian awal di Kem Segenting ini, dan beliau mengharapkan secara keseluruhannya 70% pengundi akan keluar mengundi pada pada pilihan raya kecil PRK P132 pengundian awal di Port Dickson ini. Dan untuk rekod pada PRU ke-14 yang lalu, seramai sebanyak 74 ataupun 75% pemilih telah pun keluar mengundi di kawasan Parlimen Port Dickson. Dan sebentar lagi peti-peti undi akan dikeluarkan dan dibawa ke Ibu Pejabat Polis Daerah Port Dickson untuk disimpan di lokap-lokap polis, dan akan dikira secara serentak pada 13 Oktober nanti sekali dengan pengiraan undi, penjumlahan undi untuk undian pada hari Sabtu nanti. Dan dalam pada itu, pengerusi SPR menyarankan orang ramai yang bakal mengundi pada hari Sabtu ini untuk menyemak daftar pemilih melalui aplikasi MySPR Semak untuk melancarkan lagi proses pengundian dan menjimatkan masa pada hari tersebut. Dan secara keseluruhannya, proses pengundian PRK P132 Port Dickson ini, pengundian awal berjalan dengan lancar sejak pagi tadi tanpa sebarang halangan, dan tempoh berkempen masih lagi diteruskan sehingga jam 11.59 minit malam pada 12 Oktober nanti. Jadi itu perkembangan yang saya boleh bawakan dari Kem Segenting di Port Dickson ini. Untuk laporan yang lebih lanjut dan menyeluruh, sila layari laman Facebook dan juga YouTube Berita RTM. Saya Syuhada Hashim, kembali kepada Miza di studio. Silakan. Baik, terima kasih Syu. Dan saudara, PRK Parlimen Port Dickson melibatkan seramai 7,191 pengundi awal berdaftar, dan daripada jumlah itu 6,636 adalah anggota tentera dan pasangan mereka, manakala 555 anggota polis. Menurut pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya SPR Azhar Azizan Harun, jumlah pengundi itu adalah data sah dan dikemas kini setakat 11 September lalu mengikut daftar pengundi suku tahun kedua 2018. Saya ingin tekankan bahawa jumlah yang sebenarnya yang telah disahkan ialah jumlah yang diisytiharkan oleh pihak SPR semalam. Ya. Jadi jangan gunakan jumlah yang dikatakan oleh pihak tentera pada hari ini. Ya. Mengikut media statement SPR semalam, kita telah menggunakan jumlah pengundi mengikut daftar pengundi suku tahun kedua 2018 yang telah dikemaskinikan sehingga 11 September 2018. Beliau mengulas perkara itu selepas mengadakan tinjauan proses undi awal di Pusat Latihan Asas Tentera Darat Pusasda di Port Dickson pagi tadi. Kerusi Parlimen Port Dickson dikosongkan oleh penyandangnya, Dato' Danial Bala Gopal Abdullah, pada 12 September lalu untuk memberi laluan kepada Ketua Umum PKR Dato' Sri Anwar Ibrahim kembali ke Dewan Rakyat. Pertandingan melibatkan 7 penjuru termasuk calon PAS, Lieutenant Colonel Bersara Muhammad Nazari Mokhtar, dan 5 calon bebas antaranya Tan Sri Muhammad Isa Abdul Samad, Saiful Buhari Azlan dan Lau Sek Yen.
Hari ini kempen PRK Parlimen Port Dickson masuk hari ke-11. Setakat ini kempen berjalan lancar dan daripada 130 program kempen yang berlangsung, tiada insiden yang tidak diingini dilaporkan. Menurut Timbalan Ketua Polis Daerah Port Dickson, DSP Muhammad Faizal Muhammad Nur, sejak hari penamaan calon pada 29 September lalu, pihaknya sudah mengeluarkan 60 permit ceramah. Kita telah keluarkan sebanyak 60 permit untuk ceramah diadakan, yang mana melibatkan 32 untuk Pakatan Harapan, 9 untuk PAS dan juga 19 untuk parti ataupun untuk calon bebas. Dalam sidang media selepas meninjau proses pengundian awal di Ibu Pejabat Polis Daerah Port Dickson, DSP Muhammad Faizal berkata setakat ini 3 kes dibuka dan yang terbaru melibatkan laporan seorang calon bebas dan disiasat di bawah Seksyen 10-A Akta Pilihan Raya 1954-5. Kepada pengguna lalu lintas, beliau meminta mereka menempatkan kenderaan di tempat yang tidak menghalang lalu lintas, terutama pada hari pengundian kerana terdapat beberapa pusat mengundi yang berdekatan jalan utama. Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobin Sindio Mahu SPRM menyegerakan siasatan kes dana Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia FINAS membabitkan RM25 juta. Tegasnya, kes itu perlu disegerakan bagi memudahkan pihak kementerian mengstruktur semula agensi berkenaan. Sekiranya boleh siasatan ini dipercepatkan kerana saya dalam proses menstrukturkan semula FINAS, dan ini adalah satu perkara yang sangat penting kerana ia melibatkan satu jumlah yang cukup besar, dan kepada saya apa yang penting adalah kita kena muktamadkan perkara berkenaan dengan saluran wang yang sebesar ini. So saya minta sekali lagi sekiranya boleh pihak SPRM mempercepatkan siasatan berkenaan dengan perkara-perkara ini. Saya tidak menyatakan siapa-siapa bersalah ataupun tidak, tapi apa yang penting adalah oleh kerana wujudnya aduan dan aduan itu dalam siasatan. Beliau mengulas perkara itu dalam sidang media selepas menjadi ahli panel Forum Malaysia Era Baru Anjuran CIMB, Maybank dan RHB di Budegara. Bulan lepas, media melaporkan mengenai kemelut melanda FINAS membabitkan dana jutaan ringgit. Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani akan memastikan pengeluaran beras dalam negara mencapai sekurang-kurangnya 75% tahap sara diri. Menterinya Dato' Salahuddin Ayub berkata bagi mencapai matlamat tersebut, tahap pengeluaran beras dalam negara perlu ditambah sebanyak 5% dalam tempoh 2 atau 3 tahun lagi. Ketika ini, kebergantungan import beras adalah sebanyak 30% dan sasaran itu diharap menjadikan negara tidak bergantung kepada negara luar dalam memastikan beras sebagai komoditi utama tidak menghadapi sebarang kesulitan pada masa depan. Kita telah sampai pada tahap membekalkan 70% SSL beras kita, dan kita masih bergantung 30% import untuk mencukupkan iron stockpile kita. Jadi daripada masa ke semasa kita akan meningkatkan, dan kita setuju unjurannya kita akan tingkatkan 5%. Kalau dalam masa 2-3 tahun ini kita boleh meningkatkan SSL beras ini kepada 75%, itu sudah satu peningkatan yang kita jangkakan yang kita boleh laksanakan. Beliau memberi penjelasan itu selepas merasmikan Konvensyen Pengembangan dan Hari Inovasi Veterina 2018 di Butterworth. Dalam perkembangan lain, Datuk Salahuddin menjelaskan kawasan seberang Perai Selatan akan dibangunkan sebagai lembah tenusu di Pulau Pinang. Kementerian Tenaga, Sains, Teknologi, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim, Mestek, bersetuju menanggung kos penyediaan kemudahan asas seperti elektrik, air dan telekomunikasi bagi semua projek perumahan mampu milik. Menurut Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT, Zuraida Kamarudin, cadangan itu diterima baik Mestek bagi menjimatkan kos projek sekaligus dapat mengurangkan harga rumah mampu milik. Polisi rumah mampu milik baru akan dibentangkan dalam kabinet dan akan dilancar setelah mendapat kelulusan selewa-lewanya tahun hadapan. Currently is the developers that have to bear the cost
to construct these substations. Eh? So now this cost is being passed back to Tenaga to construct the substations. Because at the end of the day, they are going to collect electricity revenue. Bills from revenue. So they have to be responsible for that. So something like that. So, dalam perkara itu, Zuraida menjelaskan 5 agensi perumahan mampu milik akan digabungkan di bawah KPKT bagi menyeragamkan skim rumah reka bentuk serta harga. Agensi itu ialah Prima, SPNB, Uda Holdings Berhad, Projek Perumahan Rakyat Termiskin dan Perumahan Penjawat Awam Satu Malaysia. Beliau ditemui media selepas majlis pelancaran Konferen Institut Perumahan Redha di Kelana Jaya. Satu mesyuarat melibatkan Prasarana Malaysia Berhad dan pembekal Transcomi Engineering Berhad akan diadakan minggu hadapan. Menteri Pengangkutan Anthony Luke Siu Fook berkata mesyuarat yang akan dipengerusikan oleh beliau itu bertujuan mencari penyelesaian mengenai masalah tren monorail 4 Gerabak yang telah diberhentikan perkhidmatannya atas faktor keselamatan. Operasi 5 tren 4 Gerabak monorail itu ditamatkan sejak hujung Januari lalu susulan 8 insiden kemalangan pada tahun lalu. Jelas Anthony, pada mesyuarat itu nanti, Skomi akan membentangkan cadangan penyelesaian masalah dan jika cadangan kurang berkesan, Prasarana akan menimbang untuk mencari pembekal tren baru. Kedua-dua cadangan penyelesaian itu akan dibentangkan kepada Jemaah Menteri Disember ini. Dan saya harap kedua-dua option ini boleh dibentangkan ke Kabinet, kertas Kabinet dapat dibentangkan ke Jemaah Menteri sebelum akhir tahun ini. Dan selepas kita mendapat keputusan daripada Kabinet, maka ada satu hala tuju yang jelas bagaimana kita nak menyelesaikan pertikaian ini dan bagaimana kita nak memastikan semua train set yang telah diberhentikan ini, yang telah digrounded ini dapat diperbaiki dan dikembalikan perkhidmatannya. Dan selepas itu, transit yang baru, adakah ia diteruskan atau kita nak mencari pembekal lain, itu kita akan buat keputusan. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas meninjau depo monorail Tun Sambatan yang menempatkan kesemua tren 4 Gerabak tersebut. Ketika ini, perkhidmatan monorail hanya beroperasi menggunakan 5 tren, 2 Gerabak menyebabkan jumlah penumpang yang boleh ditampung berkurangan. Purata penumpang semasa perkhidmatan monorail berkurangan kepada 37,093 penumpang sehari daripada 71,943 sehari pada 2015. Mulakan laporan negeri-negeri dari negeri di bawah bayu bersama Adriana Saudi. Langsung sama Adriana Saudi dari RTM Kota Kinabalu. Terima kasih Miza. Salam sejahtera. Sabah akan melaksanakan semula aktiviti perdagangan secara pertukaran barangan atau barter trade bermula 1 Januari tahun depan. Pelaksanaan semula sistem barter di negeri ini selepas dihentikan sejak 2 tahun lepas turut melibatkan penambahbaikan prosedur operasi standard SOP. Menurut Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiq Haji Abdal, SOP baharu itu akan melibatkan sekatan terhadap kapal-kapal, kawalan barangan dagangan dan garis panduan lain untuk memantau aktiviti tersebut. Saya yakin ini akan memungkinkan usahawan tempatan kita untuk meningkatkan ruang perniagaan mereka. Di samping dapat menyediakan peluang pekerjaan kepada anak-anak tempatan. Itu di antara langkah-langkah yang kita akan ambil, ya. Sistem barter akan dibuka antara Sabah dan Filipina serta Indonesia di 4 pelabuhan di negeri ini, iaitu di Kudat, Tawau, Sandakan dan Lahadatu. Datuk Syafiq berkata demikian kepada pemberita selepas mempengerusikan mesyuarat Jabatan Kuasa Keselamatan Negeri di Pusat Pentadbiran Negeri Sabah, PPNS Kota Kinabalu.
Turut hadir Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Seri Panglima Hasim Paijan dan Pesuruhjaya Polis Sabah Datuk Omar Haji Mama. Jabatan Perancangan Bandar dan Wilayah Sabah perlu menyeimbangkan pembangunan antara kawasan bandar dan luar bandar. Langkah itu demi memastikan rakyat luar bandar turut menikmati kemudahan lengkap seperti di bandar. Menurut Timbalan Ketua Menteri Sabah Dato' Haji Jaujan Sambakong, ketidakseimbangan pembangunan antara kawasan bandar dan luar bandar menyebabkan anak-anak muda berhijrah untuk mendapatkan akses lebih luas dari segi kemudahan dan peluang pekerjaan. Bila kita bangunkan juga luar bandar, kita dapat kurangkan penghijrahan masyarakat di luar bandar ke bandar. Dan akhirnya akan kita dapat capai pembangunan yang seimbang antara bandar dan luar bandar. Inilah antara menjadi matlamat Kerajaan Sabah baru hari ini. Datuk Jaujan yang juga Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan bengkel pencenamaan semula JPBW Sabah di Kota Kinabalu. Dalam perkembangan berkaitan, beliau berkata tumpuan akan diberikan terhadap pembangunan daerah-daerah kurang membangun seperti Nabawan dan Tongod yang berpotensi menjadi contoh pembangunan mapan dan kondusif. Jelasnya perancangan pembangunan mapan di daerah belum membangun lebih mudah kerana masih banyak tanah yang belum digunakan. Beliau berharap bengkel ini berupaya mencetuskan idea-idea bernas untuk memperkasa pembangunan luar bandar yang lebih mapan. 11 anggota polis termasuk seorang pesara polis direman 7 hari bermula hari ini untuk membantu siasatan kes rasuah. Perintah reman dikeluarkan Magistrate Stephanie Sharon Abi selepas mendengar permohonan pegawai pendakwa SPRM Falik Basiruddin. 11 anggota polis masing-masing berpangkat konstabel, sarjan, korporal, lance korporal dan inspektor itu disyaki meminta dan menerima rasuah mencecah puluhan ribu ringgit menerusi transaksi bank antara 2014 hingga Jun tahun ini secara harian, mingguan dan bulanan. Perbuatan tersebut dipercayai sebagai balasan untuk tidak mengambil tindakan undang-undang terhadap individu yang melakukan kesalahan di bawah Akta Dada Berbahaya 1952. Kesemua suspek berusia 26 hingga 55 tahun itu disyaki melakukan kesalahan tersebut semasa bertugas di Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik. 9 suspek ditahan di Kota Belud, manakala masing-masing seorang di Beluran dan Kota Kinabalu antara 2 petang hingga 8 malam Isnin. Kes disiasat mengikut Seksyen 17(A) Akta SPRM 2009. Pendekatan baharu diperlukan untuk mempertingkat kecemerlangan pendidikan dalam semua aspek. Ke arah itu, guru-guru besar diminta sentiasa mencari pendekatan baharu untuk meningkatkan kualiti pendidikan negara. Menurut Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafie Haji Abdal, selaku pemimpin organisasi pendidikan di peringkat sekolah, guru-guru besar perlu sentiasa peka dengan perkembangan semasa. Katanya, perkongsian ilmu dan pengalaman dalam kalangan guru besar, khususnya menerusi konvensyen, mampu memperkukuh kerjasama dan meningkatkan motivasi golongan berkenaan untuk mencetuskan kecemerlangan di sekolah masing-masing. Beliau menyatakan demikian dalam ucapan perasmian penutupan Konvensyen Profesional dan Persidangan Agung Majlis Guru-Guru Besar Sabah, MGBNS, kali ke-13 di Tawau. Teks ucapan beliau dibacakan Menteri Pelajaran dan Inovasi, Datuk Dr. Yusof Yaakob. Datuk Syafie berkata penyertaan guru-guru besar dalam konvensyen berkenaan mencerminkan kesepakatan dan komitmen untuk menjayakan dasar transformasi pendidikan dalam era Malaysia Baharu. Konvensyen bertemakan Guru Besar Pemangkin Kecemerlangan Pendidikan Era Malaysia Baharu turut dihadiri Timbalan Pengarah Pendidikan Sabah, Datuk Dr. Kasim Ibrahim dan Ahli Parlimen Kelabakan, Mahmun Sulaiman. Perniagaan berasaskan kemahiran jahitan berpotensi besar untuk dikembangkan dalam pasaran tempatan mahupun antarabangsa secara dalam talian. Sehubungan itu, wanita khususnya di luar bandar disaran memanfaat kemahiran jahitan yang dimiliki untuk menambah pendapatan diri dan keluarga menerusi perniagaan. Menurut Menteri Pembangunan Luar Bandar Sabah, Datuk Yvonne Benedict, bidang jahitan harus dilihat secara lebih meluas, bukan hanya jahitan pakaian semata-mata, tetapi turut meliputi perhiasan rumah seperti langsir mahupun barangan aksesori dan kraftangan.
Katanya penghasilan produk jahitan yang boleh dilakukan secara sambilan maupun sepenuh masa berpotensi dikembangkan mengikut kreativiti dan inovasi masing-masing. Beliau berucap merasmikan penutupan program khidmat masyarakat kursus jahit-menjahit Langsir Seri 1 2018 di Kota Kinabalu. Dato' Ivan berharap kursus seumpama dapat membuka minda wanita luar bandar di negeri ini untuk melihat bidang jahitan secara lebih luas, termasuk menceburi seni reka fesyen yang memberi pulangan lumayan. Berdasarkan statistik banci penduduk 2010, 701,000 daripada 1.474 juta penduduk luar bandar di Sabah adalah wanita. Sekian berita dari Sabah untuk N5 petang ini. Kembali kepada Miza di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Adrian Saudi di RTM Kota Kinabalu. Dan saudara, lintas langsung negeri-negeri diteruskan dengan berita dari Bumi Kenyalang langsung ke RTM Kuching bersama Nur Jauna Abdullah. Teruskan Nur Jauna. Terima kasih Mirza di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Kerajaan menerusi Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia KKMM komited dalam memastikan akses capaian internet di negara ini dapat dipertingkat secara lebih efisien untuk manfaat rakyat. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Pujut Dr. Ting Tiong Chun berkata, salah satu caranya ialah mengurangkan kadar harga perkhidmatan jalur lebar selain menawarkan kelajuan internet yang lebih pantas. So I think what Pangkatan Harapan promised is to have a better service, to have a faster service and to have a more reliable international internet service. And we know that for a country to be advanced, to be competitive with other international, we need to have this infrastructure. This is really important infrastructure for the country to move forward, and this is only the initial stage. Bercakap dalam sidang media Nyedimiri, katanya Telekom Malaysia TM juga telah melancarkan pakej Unify yang lebih murah dan pantas selari dengan aspirasi kerajaan dalam mengurangkan kos sara hidup rakyat. Dalam pada itu, Dr. Ting juga berharap Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan E-Dagang Sarawak akan turut menaik taraf penggunaan jalur lebar sedia ada di negeri ini kepada perkhidmatan internet yang lebih pantas sekaligus menambah baik perkhidmatan kepada rakyat. Perkhidmatan hakim-hakim di Malaysia hingga umur 70 tahun akan dibawa ke Parlimen. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Liew Vui Kiong berkata, langkah tersebut diambil selepas melihat kadar umur persaraan bagi hakim-hakim di negara maju ada yang mencapai 80 tahun. Dato' Liew percaya perkara serupa boleh dilakukan di Malaysia kerana kebanyakan pakar pengamal undang-undang yang berumur lebih 60 tahun masih cekap menjalankan tugas. Oleh itu, beliau berharap ahli-ahli parlimen di Sarawak sama ada dari pihak Pakatan Harapan atau Gabungan Parti Sarawak menyokong pindaan tersebut bagi memastikan undi 2/3 di parlimen dapat dicapai. Dato' Liew berkata demikian di majlis makan malam bersama ahli-ahli parlimen Sarawak di Kuching. Turut hadir Menteri Muda di Pejabat Ketua Menteri, Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali, Ahli Parlimen Bandar Kuching, Kelvin Yee, dan Ahli Parlimen Petrajaya, Datuk Sri Fadilah Yusof. Sementara itu, Ahli Parlimen Petrajaya, Datuk Sri Fadilah Yusof akan menyokong sebarang pindaan dan penggubalan undang-undang yang memberi kebaikan kepada Sarawak. Namun, beliau terus mengingatkan isu Perjanjian Malaysia 1963, MA63 harus diberi perhatian dahulu. Ya, apa yang hak yang telah termaktub dalam Perjanjian MA63 itu mesti menjadi asas kepada pindaan dibuat. Mana apa yang menjadi hak milik Sabah, hak milik Sarawak mesti dikembalikan. Itu patut menjadi fokus kepada pindaan ini. Datuk Sri Fadilah berkata demikian ketika ditemui pemberita di Kuching apabila diminta mengulas kenyataan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Liew Vui Kiong yang memerlukan sokongan 2/3 undi daripada ahli Parlimen Sarawak untuk meminda umur persaraan hakim di Malaysia kepada 70 tahun. Dalam perkara tersebut, beliau mahu melihat draft dan implikasi undang-undang pindaan umur hakim kepada negara sebelum menyatakan sokongan.
tahap kesedaran orang ramai terhadap tanggungjawab membayar cukai pendapatan kepada Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN menunjukkan perubahan positif ekoran pelbagai program dan kempen yang dijalankan agensi itu di peringkat akar umbi. Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif Operasi Percukaian LHDN Datuk Muhammad Nizam Sairi berkata, kadar pematuhan pembayar cukai secara amnya telah meningkat saban tahun. Ini terbukti melalui peningkatan kutipan hasil secara keseluruhannya. Ujarnya, di sebalik peningkatan itu, masih juga terdapat segelintir pembayar cukai yang cuba mengelak untuk membayar cukai. Ini tak larilah di mana-mana negara pun. Memang dia ada dua faktor. Satu di kalangan yang patuh dan satu pihak lagi di kalangan yang mungkin cuba mengelak ataupun lari. Dan fungsi kami memanglah untuk berlaku adil kepada yang patuh ni. Kita kena pastikan orang yang tak patuh ini dapat dikesan dan mereka ini membayar cukai yang sepatutnya. Datuk Muhammad Nizam memberitahu media selepas program tanggungjawab sosial korporat LHDN di SK Satria Jaya Kuching. Tambahnya, setelah audit dan siasatan dijalankan dan didapati sengaja mengelak untuk membayar cukai, penalti akan dikenakan ke atas individu atau syarikat yang terbabit. Pada majlis itu turut diadakan penyampaian sumbangan berupa alat LDC projector kepada 5 buah sekolah iaitu SK Satria Jaya, SK Tan Sri Datuk Haji Muhammad, SK Pasir Pandak, SK Santubong dan SK Tambirat. Yang di-Pertuan Negeri Tun Perhin Sri Abdul Taib Mahmud hari ini menerima kunjungan hormat daripada delegasi Sekolah Bahasa Arab Moden Antarabangsa IMAS di Demak Jaya, Kuching. Rombongan berkenaan diketuai oleh Timbalan Pengerusi Yayasan Al-Nur Tan Sri Ahmad Al-Farah yang bertanggungjawab di IMAS Kuala Lumpur. We are trying to open branch for our school in Putrajaya. It is IMAS, International Modern Arabic School. We've been approached by the community in Kuching to open branch because they are very concerned to teach their kids Arabic and Islamic studies beside the international curriculum. So we came to seek the advice from the governor. Ditemui pemberita selepas mengadakan kunjungan itu, beliau memberitahu pihaknya bercadang untuk menubuhkan cawangan IMAS di Kuching setelah mendapat permintaan dari komuniti di bandaraya tersebut. Ujarnya, setakat ini IMAS hanya berpusat di Putrajaya Kuala Lumpur yang mempunyai seramai 1,800 pelajar. Tambahnya, cadangan berkenaan disambut baik oleh Tun Pensri Abdul Taib Mahmud. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Meza di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Nurjana Abdullah. Rakyat berpendapatan rendah di Pahang berpeluang memiliki rumah pada harga bawah RM200,000. Jadi untuk laporan penuh, kita bersama Muhammad Hezri Azran Ahmad Khairi di sana. Terima kasih Meza di Angkasa Puri. Perbadanan Kemajuan Negeri Pahang PKNP merancang untuk membina rumah mampu milik di bawah harga RM200,000 untuk rakyat berpendapatan rendah. Timbalan Ketua Pegawai Eksekutifnya, Datuk Khalijah Abdul Malik berkata, ia bagi membantu kerajaan dalam memenuhi keperluan rakyat untuk memiliki rumah sendiri. Salah satu dah. Yang keduanya, kami juga mengambil langkah mengenal pasti lebih dekat potensi pasaran itu sendiri. Mana siapa sebenarnya yang kita sasarkan untuk membeli. Mungkin pada peringkat kita merancang dulu, kita mensasarkan golongan yang berbeza. Tetapi keadaan berubah. Dan mungkin oleh kerana masa agak lama, orang pun dah beli rumah. Jadi kita kaji semula, kita teliti semula dan finally kita lihat sebenarnya masih ada sasaran tu yang perlu kita target asal tu masih ada, ya, segolongan. Jadi kita akan bawa kembali mereka untuk berjumpa kita dengan tawaran-tawaran yang lebih baik. Tambahnya, PKNP sedang mengkaji untuk menggunakan sistem binaan berindustri IBS, iaitu pembinaan pasang siap supaya boleh mengurangkan kos pembinaan. Terdahulu, beliau melawat rumah contoh di Taman Saujana Utama Jerantut sempena pelancaran semula dan promosi jualan rumah taman berkenaan.
Setakat ini masih terdapat 59 unit lagi rumah belum terjual, iaitu unit rumah teres setingkat bermula dengan harga RM217,000 ke atas dan rumah berkembar setingkat jenis A dan B dari harga RM288,000 ke atas. Masalah sosial yang berlaku ketika ini ada kaitan dengan isu mental. Justru semua pihak perlu memainkan peranan penting memikirkan pendekatan berkesan bagi mempromosi kesihatan mental sekaligus menangani gejala sosial yang berpunca daripada masalah tersebut. Statistik Kementerian Kesihatan menunjukkan 29% rakyat Malaysia menghadapi masalah mental. Jelas Penaum Persatuan Psikiatri Malaysia MPA Tan Sri Lee Lam Tai, kesihatan mental tidak hanya bermaksud pesakit perlu dihantar ke hospital untuk mendapatkan rawatan tetapi juga melibatkan golongan yang berdepan tekanan dan depresi sehingga boleh membawa kepada perlakuan jenayah. Saya boleh menyatakan di sini bahawa banyak isu dan masalah sosial yang berlaku lah. Memang ada itu kaitan dengan isu itu mental. Misalnya isu mengenai penganiayaan itu kanak-kanak, isu berkaitan dengan pembuangan itu bayi, isu berkaitan dengan golongan pelajar yang cuba nak membunuh diri kerana mereka tidak dapat menangani isu tekanan kerana ada masalah peperiksaan dan itu sebagainya. Dan juga ada banyak-banyak hal-hal yang lain. Saya rasa semua inilah ada berkaitan dengan isu mental. So saya harap. Justru beliau mahu sambutan Hari Mental Sedunia pada Rabu ini perlu dijadikan agenda nasional kepada semua pihak, sama ada kerajaan khususnya Kementerian Kesihatan, badan bukan kerajaan dan sektor swasta untuk merancang aktiviti mempromosi kesihatan mental. Beliau berkata demikian selepas menghadiri Majlis Ramah Mesra dan Taklimat Yayasan Pencegahan Jenayah Malaysia MCPF bersama Ketua-Ketua Jabatan IPK Negeri di Kuantan. Dalam perkembangan lain, MCPF kini sedang mengkaji strategi dan formula terbaik bagi membendung masalah jenayah yang berpunca daripada warga asing. Jelas Tan Sri Lee Lam Tai, pihaknya menyedari wujud kumpulan warga asing melakukan jenayah di negara ini dan perkara itu harus dipandang serius dengan mencari kaedah untuk membanterasnya. Ke arah itu, MCPF akan bekerjasama dengan Jabatan Immigration dan Polis Diraja Malaysia melalui Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti JPJKK. Kita jugalah memberikan tumpuan kepada itu parti. Ini kerana kalau pihak parti ada terlibat dengan jenayah, itu memanglah itu ialah sesuatu perkara yang amat itu serius. Dan di atas kesedaran itu, jadi Yayasan Pencegahan Jenayah Malaysia lah sudah kerap kali lah memberikan sokongan kepada Jabatan Immigration untuk mengambil tindakan terhadap itu parti. Tambahnya, tindakan penguatkuasaan dan pencegahan akan diperkukuhkan bersama pihak berkaitan lain. Sekian Anima dari ATM Pahang, kembali bersama Miza di Angkasa Puri untuk berita selanjutnya. Silakan. Baik, terima kasih Muhammad Hezri Azran Ahmad Khairi di RTM Pahang. Dan seterusnya untuk perkembangan berita di Pulau Pinang, kita terus saja bersama Sharmila Rastam di studio berita RTM Pulau Pinang. Silakan. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seramai 250 pelajar Sekolah Menengah Teluk Air Tawar Seberang Perai Utara didedahkan dengan aliran pendidikan teknikal dan vokasional TVET oleh Politeknik Metro Tasik Gelugur bagi menggalakkan mereka menyertai pendidikan berasaskan kemahiran dalam bidang diploma video dan filem serta digital teknologi apabila tamat pengajian sijil pelajaran Malaysia SPM. Menurut Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Teluk Air Tawar Mustafa Kamal Ahmad, usaha tersebut bertujuan meningkatkan sosio mobiliti kawasan berkenaan amnya di sekitar Tasik Gelugur, memandangkan hanya 20% dari 369 pelajar politeknik tersebut terdiri daripada penduduk setempat. Kita rasai bahawa program ini memang untuk menjana masa depan pelajar dan juga menjana masa depan rakyat Malaysia sebab kita nak menggalakkan keseluruhan pelajar yang ada di negara kita ini menjantai program ini sebab kita nak jadikan
Malaysia ini sebuah negara maju pada masa yang depan. Saya ni dalam kursus grafik, jadi dalam politeknik pun ada kot. Dalam kursus tu lebih saya nak lagi mendalam belajar pasal grafik ni. So bila saya dah masuk politeknik ni, saya akan sungguh-sungguh lah. Walaupun kita tak ambil dalam contoh sekolah menengah, kita tak ambil jurusan perfilman pun, kita ada peluang juga. So Ifa akan rebut peluang ni untuk masuk Politeknik Metro. Jelas beliau, TVET mampu melahirkan masyarakat berkemahiran tinggi serta mengukuhkan potensi negara bagi pertumbuhan masa depan. Pada masa kini, Malaysia mempunyai kira-kira 28% pekerja mahir dan menyasarkan untuk meningkatkan bilangan tersebut kepada 35% menjelang 2020. Bertujuan memberi kesedaran kepada semua pengguna sisi tajam dengan cara yang betul bagi mengelakkan kecederaan tercucuk jarum, terutamanya dalam industri perubatan. Pulau Pinang merupakan negeri pertama yang dipilih oleh Persatuan Komuniti Farmasi Malaysia MCPG untuk melancarkan kempen pembuangan sisa tajam. Exco Pertanian dan Industri Asas Tani, Pembangunan Luar Bandar dan Kesihatan Dr. Afif Bahadin berkata Klinik Kesihatan Seberang Jaya dipilih untuk memulakan kempen berkenaan. Ia berikutan untuk memberi kesedaran kepada pesakit-pesakit diabetes yang menggunakan jarum insulin supaya tidak mengambil mudah dengan isu berkenaan. Target is, you know, we want every patient to have the change of attitude lah. If let's say they throw in the domestic waste, not to throw it anymore in the domestic waste, but keep it in a safe container. Beliau ditemui selepas merasmikan kempen berkenaan di Klinik Kesihatan Seberang Jaya. 652,235.24 jumlah sumbangan zakat perniagaan yang diserahkan Co-op Bank Persatuan Malaysia Berhad kepada Zakat Pulau Pinang ZPP. Pengerusi Co-op Bank berkenaan, Kamari Zaman Johari berkata, sumbangan merupakan zakat perniagaan bank tersebut bagi tempoh kewangan berakhir 2017. Menurut Kamari Zaman, Co-op Bank Persatuan Malaysia Berhad telah memperuntukkan sebanyak RM1.2 juta bagi jumlah zakat yang akan diagihkan di seluruh negara, dan Pulau Pinang mendapat jumlah agihan zakat tertinggi berbanding negeri lain pada tahun ini. Jadi untuk Pulau Pinang tahun ini sahaja sebanyak 652,235, iaitu sebanyak 55.3%. Pulau Pinang mendapat pengagihan yang tertinggi berbanding dengan negeri-negeri lain, melebihi separuh daripada jumlah zakat itu. Beliau menyerahkan replika cek zakat itu melalui Yang di-Pertua Pulau Pinang, Tun Abdul Rahman Abbas, di kediaman rasmi beliau di Seri Mutiara, Georgetown. Turut hadir Timbalan Ketua Menteri Satu Pulau Pinang, Dato' Ahmad Zakiuddin Abdul Rahman, dan Yang di-Pertua Majlis Agama Islam Negeri, Dato' Abdul Malik Abdul Kasim. Dalam pada itu, Kamari Zaman berkata keuntungan keseluruhan Co-op Bank pada tahun lepas adalah RM39 juta dengan sasaran sekitar RM52 juta bagi tahun ini. Keuntungan tersebut diperoleh menerusi pinjaman peribadi dan pembiayaan Arahnu di semua cawangan di seluruh negara. Kebajikan golongan kurang bernasib baik tidak seharusnya diserahkan kepada pihak berwajib sahaja, tetapi ia merupakan tanggungjawab semua pihak. Atas kesedaran tersebut, Kolej Universiti KDU Pulau Pinang mengambil inisiatif menganjurkan Festival Technicolor bagi mengumpul dana untuk membantu golongan tersebut di negeri ini. Naib Chancellor Kolej Universiti KDU Pulau Pinang, Dr. Chong Bek Kiong berkata, selain mengumpul dana, ia juga membantu menyemai semangat kesukarelawan dalam kalangan pelajar untuk membantu golongan memerlukan. Menurut Dr. Bek Kiong, pihaknya juga bekerjasama dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM Negeri untuk memudahkan urusan perkongsian data bagi menjejaki mereka. And our staff and student, they will visit, they will try to locate the hardcore poor and they will visit them to assess the needs and also to analyze the challenges that they have, the difficulty they have, and we are trying to help them to tide over this hardship and to make their life more comfortable. Timbalan Ketua Menteri Dua Pulau Pinang, Profesor Dr. P. Ramasamy turut merasmikan program tersebut di Street Ski Tanjung Tokong, Georgetown. Dalam pada itu, festival itu juga diiktiraf Malaysia Book of Records apabila berjaya menghasilkan lebih 800 jenis minuman mocktails dalam masa 40 minit dengan hanya melibatkan 17 orang pelajar kolej tersebut.
Paparan itu tadi mengakhiri sumbangan berita dari Pulau Mutiara. Kembali bersama rakan penyampai di Angkasa Puri untuk berita N5 seterusnya. Silakan. Baik, terima kasih Sharmila Rastam di studio berita RTM Pulau Pinang. Seramai 500 orang daripada 150 keluarga di tiga daerah di Kedah dipindahkan ke 9 pusat pemindahan sementara PPS ekoran banjir kilat yang melanda sejak petang semalam. Kenyataan Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Kedah menyebut banjir melibatkan tiga daerah iaitu Baling, Kota Star dan Kubang Pasu. Di Kota Star, seramai 233 penduduk terjejas daripada 102 keluarga dipindahkan ke PPS SKTT Gajah, SK Gunung dan Surau Syakirin. Di Baling, seramai 200 penduduk terjejas banjir melibatkan 37 keluarga ditempatkan di PPS Dewan Risda, Tanjung Pari, Dewan Orang Ramai Batu Lapan, Dewan Kampung Weng Luar, SK Siung dan Dewan Batu 60. Di Kubang Pasu pula, 18 keluarga melibatkan 66 penduduk terjejas ditempatkan di PPS Lubuk Batu. Hujan lebat sejak petang semalam menyebabkan air mula tenggelam dan menenggelamkan rumah penduduk. Dan saudara, awal pagi tadi wartawan Nazaruddin Abu Zamir membuat tinjauan fenomena air pasang besar di sekitar Kelang Selangor. Ketika itu air mencecah ketinggian 5.5 meter. Bagaimanapun keadaan terkawal dan tiada kawasan dilanda banjir berikutan, tiada limpahan air laut melepasi ban. Seawal jam 4.30 pagi, kru RTM tiba di Dewan Serbaguna Kampung Tok Muda bagi mendengar taklimat pemantauan dan keselamatan mengenai fenomena air pasang besar. Sejurus taklimat, seramai 91 anggota keselamatan terdiri daripada Jabatan Bomba dan Penyelamat, Polis Diraja Malaysia dan Angkatan Pertahanan Awam dibahagi kepada beberapa kumpulan dan mula bergerak ke kawasan yang ditetapkan. Menurut Komander Operasi Fenomena Air Pasang, Samsul Ma'arif Saibani, berdasarkan jadual pasang surut air bagi kawasan Kelang, paras air laut diramal berada pada paras tertinggi mulai hari ini sehingga Khamis dengan ketinggian mencecah 5.6 meter. Taburan hujan selalunya berlaku pada sebelah petang lah, yang mana bermula daripada pukul 5 sampai pukul 8 malam. Jadi kita khawatir sebelah petang kalau sekiranya air pasang besar itu meningkat naik dan didapati juga hujan, itu yang membimbangkan kami agensi yang terlibat lah. Kerana air di dalam kampung, curahan hujan tidak dapat dikeluarkan pada masa yang sama kerana air di luar, air laut tinggi ataupun pasang. Jadi itu yang kita rasa khawatir sikit, bimbang kampung tenggelam disebabkan hujan. 10 kawasan di daerah itu antaranya Sementah, Pelabuhan Kelang, Kampung Tok Muda, Kampung Sungai Keramat dan Kampung Perepat dikenal pasti berisiko tinggi dilanda banjir akibat fenomena tersebut. Dalam pada itu, pihak bomba turut menasihatkan penduduk di kawasan terbabit agar sentiasa peka dan mengambil langkah keselamatan sepanjang fenomena ini berlaku. Nazaruddin Abu Zamil untuk RTM. Dan bagi mengikuti laporan cuaca semasa, kita ke Jabatan Meteorologi Malaysia bersama pegawainya Atika Maziah. Silakan. Baik, terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Masih lagi bersama Jabatan Meteorologi Malaysia untuk perkembangan cuaca yang terkini. Kita mulakan laporan cuaca pada petang ini dengan melihat pada pergerakan imej carta angin yang terkini, di mana pada ketika ini masih lagi diperhatikan keadaan angin di rantau negara masih lagi didominasi oleh angin dari arah timuran dengan kelajuan yang agak sederhana kurang 40 km per jam. Oleh itu, buat masa ini masih lagi tiada sebarang amaran terperingkat dikeluarkan oleh Jabatan Meteorologi Malaysia khususnya untuk kesemua perairan-perairan di seluruh Malaysia. Merujuk pada paparan imej kemeradar pada ketika ini, diperhatikan hujan lebat dan ribut petir ketika ini sedang berlaku melibatkan negeri Perlis, Kedah, Hulu Negeri Perak, Negeri Kelantan dan juga Negeri Terengganu serta di beberapa tempat yang melibatkan Negeri Sembilan, Melaka dan juga Negeri Johor. Di satu dua tempat melibatkan Negeri Perak dan juga Negeri Selangor yang dijangka boleh berterusan
sehingga ke malam nanti. Baik, untuk negeri Sabah dan Sarawak mula pada ketika ini, diperhatikan hujan lebat dan ribut petir ketika ini sedang berlaku di satu dua tempat yang melibatkan bahagian pantai barat dan juga sandakan negeri Sabah, serta di satu dua tempat melibatkan bahagian tengah dan juga limbang negeri Sarawak, yang mana keadaan cuaca hujan lebat dan ribut petir di sekitar bahagian limbang ini dijangka boleh bergerak masuk ke bahagian pedalaman negeri Sarawak menjelang malam nanti. Baik, untuk anda yang berada di sekitar kawasan yang mengalami ribut petir, diminta untuk lebih berhati-hati dan berada di kawasan yang tertutup sewaktu ribut petir melanda kawasan anda. Baik, ini sahaja ramalan cuaca yang dapat saya kongsikan pada petang ini. Berikut pula merupakan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia untuk sepanjang malam ini. Sekian dahulu dari Jabatan Meteorologi Malaysia. Saya Atika Marziah. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Baik, terima kasih Atikah Maziah dari Malaysia. Melihat sejadah yang lusuh dan terbiar ketika solat di surau 2 tahun lalu membuahkan idea kepada seorang guru pendidikan Islam di Sekolah Kebangsaan Yam Tuan Hitam Kuala Pilah, Ustazah Syafina Sabari, untuk mencipta satu inovasi sejadah pintar, dan ia dicipta khas bagi kemudahan murid mengenal nama, waktu solat dan mengingati jumlah rakaat. Kita ikuti laporan yang telah sediakan Farhana Nabilah Zakaria. Sejadah pintar ini amat sesuai diaplikasikan kepada murid-murid prasekolah, pendidikan khas, murid-murid bermasalah bagi subjek matematik dan bahasa Inggeris serta golongan mualaf. Menarik mengenai sejadah pintar ini, ia turut menggunakan bahasa Jepun selain bahasa Melayu, Inggeris, Tamil dan Mandarin sebagai bahasa pembelajaran. Melalui perkongsian pembelajaran golongan mualaf di Kompleks Al-Saadah, inovasi sejadah pintar ini menerima respon positif. Malah, golongan mualaf dari masyarakat orang asli juga berminat untuk mempelajarinya lebih mendalam. Tambah Ustazah Safinas yang juga pernah mengacara program Adik-Adikku di RTM pada 2015, masalah murid-murid di peringkat prasekolah yang kebanyakannya gagal untuk menghafal nama waktu solat serta bilangan rakaat menyebabkan beliau yakin untuk menjayakan produk inovasi ini. Saya telah pun mencuba kepada anak-anak murid saya. Beliau dapat menguasai setelah saya memperkenalkan bahan saya ini. Mereka dapat menguasai nama solat dengan baik dan bilangan rakaat pun mereka telah ketahui dengan lebih jelas. Bagi menarik lagi minat murid, Ustazah Safinas turut mencipta dan mendendangkan sebuah lagu nasyid sebelum memulakan pembelajaran menggunakan sejadah pintar berkenaan. Solat subuh dua rakaat, solat maghrib tiga rakaat, solat zuhur, solat asar, solat isya empat rakaat. Sementara itu, Guru Besar Khadijah Mokhtar berkata, beliau amat berbangga dengan kesungguhan yang ditunjukkan oleh Ustazah Safinas dalam menjayakan inovasinya. Ini kerana sejarah pintar turut mempunyai kesinambungan untuk subjek lain seperti matematik dan bahasa Inggeris selain dapat menanamkan aspek kerohanian dan pembelajaran di sekolah. Saya selihat ya,
kesungguhan ya yang ada pada Ustazah ini untuk menunjukkan bahan inovasi yang diciptanya daripada pelbagai-pelbagai bahan yang sedia ada dan mudah ya. Kemudian saya lihat ya bahan yang dibuat oleh Ustazah ini merupakan bahan yang dapat menarik minat ya, terutamanya pada murid-murid peringkat awal ya, pada prasekolah dan peringkat tahap 1. Baiklah, saudara, laporan tadi mengakhiri N5 petang ini. Saya Miza Ismail Muhammad. Assalamualaikum dan insya-Allah kita jumpa lagi.